Perdana Menteri turut meluangkan masa melawat dua kilang milik syarikat Towa Corporation dan Shimadzu Corporation yang beribu pejabat di Kyoto. Syarikat semikonduktor Towa merancang melabur RM100 juta untuk mengembangkan operasinya di Batu Kawan, Pulau Pinang. Dalam lawatan kira-kira 40 minit itu, Tun Dr. Mahathir turut diberi taklimat mengenai operasi dan hala tuju syarikat itu. Shimadzu Corporation merupakan syarikat yang mengeluarkan instrumen ketepatan dan peralatan perubatan. Syarikat yang ditubuhkan pada tahun 1875 mempunyai kilang pembuatan di Sendayan Tech Valley, Negeri Sembilan sejak tahun 2015.